tidak gentar dan merasakan dirinya kebal daripada disaman pihak berkuasa menjadi alasan kepada seorang lelaki untuk tidak memperbaharui cukai jalan kenderaan yang tamat tempoh sejak 2018. Malah, lelaki berusia 47 tahun yang memandu kenderaan pelbagai guna MPV Perodua Alza itu juga tidak pernah mempunyai lesen memandu. Lelaki terbabit juga memberi alasan jarang memandu menyebabkan dia tidak pernah mahu mendapatkan lesen berkenaan sehingga kini. Susulan itu, anggota penguat kuasa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ mengeluarkan dua notis saman terhadap lelaki berkenaan atas kesalahan dilakukan. Semakan dilakukan, lelaki itu pernah disaman beberapa kali sejak 2002 hingga tahun ini atas kesalahan tiada lesen memandu dan cukai jalan tamat tempoh. Ketua Pengarah JPJ Datuk Zailani Hashim berkata, seramai 98 anggota terdiri daripada JPJ, Polis Diraja Malaysia PDRM, Jabatan Immigration Malaysia JIM dan Labu Raya Utara Selatan Plus terbabit dalam operasi itu yang bermula jam 8 malam hingga 12.30 malam malam Rabu. Zailani berkata, tiada cukai jalan atau cukai jalan tamat tempoh antara kesalahan utama yang kerap dilakukan pengguna jalan raya bagi semua jenis kenderaan. Hasil daripada pemeriksaan yang kita jalankan, sebanyak 143 notis saman kita keluarkan yang kalau kita tengok pecahan kesalahan yang dilakukan oleh pengguna jalan raya pada malam ini, banyak yang melibatkan ketiadaan lesen kenderaan motor road tax. Kita akui kes-kes yang sedemikian rupa memang antara kelaziman kesalahan yang dilakukan oleh pihak pengguna jalan raya, tak kira lah pengguna motosikal, penunggang motosikal ke dan kenderaan motor lain seperti van, bas, lori, van dan lain-lain. Dan alasan yang sama kita terima, antara lain tidak berkesempatan dan tidak sedar dan lain-lain. Bagi kita, ini antara bentuk kesalahan, 7 kesalahan utama, 7 big sin yang memang tercatat dalam carta Jabatan Pengangkutan Jalan. Di dalam kebanyakan kes, jikalau tiada road tax atau lesen kenderaan motor, LKM, insurans pun tiada.